Boleh Ustaz? Boleh, boleh. Sedang angkat maksudlah okay. dengan suara. Aku uh, kuat sikit Ustaz. Cuba cuba test suara Ustaz kuat sikit. Ustaz kat mana ni? Saya dekat saya dekat eh kedah ni, kedah kedah. Ya, ya. Ha, okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Al Ustaz Muhammad Yusof Al Bain, yang berusaha Puan Nur Liza dan Puan Chaira dan kepada semua jemaah-jemaah yang dikasihi dan dirahmati Allah. Tanpa melengahkan masa, kita menjemput Ustaz untuk memulakan pengajian oh. kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man amma ba'd. Hadirin tuan -tuan dan hadirat, tuan-tuan dan puan-puan rahimani wa rahimakumullah. Uh, alhamdulillah pada pagi ini kita dapat melanjutkan. Kita dapat menyambung kembali uh, siri yang kedua uh, tajuk uh, kelebihan dan ancaman menuntun ilmu. Yang mana ini pertemuan yang kali kedua ini uh, adalah sambungan daripada pertemuan kita pada hari Isnin. Minggu yang pertama pada uh, dua minggu yang lalu. Jadi ini adalah tajuk yang sama yang kita akan uh, menyambung lagi beberapa kelebihan dan larangan dalam menuntut ilmu. Okay, sebelum tu uh, suara saya boleh dengar dengan baik tak? Atau macam boleh. mana? Boleh, usah, boleh ustaz. Boleh, boleh, boleh. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, jadi kita mulakan sekejap ya. Saya paparkan nota. Okey, nota telah diterima ke? Tuan dara perempuan dah terima nota? Ya, ya, Ustaz. Okey, sekejap ya. Kita maaf ya sebab saya berada di kampung ni memang tak bawa apa-apa peralatan yang sepatutnya. Kejap, saya besarkan sikit ah uh, first ni. Kejap ya. saya okay, seri jawab Okey, alhamdulillah. Baik, uh, pada siri yang pertama yang lalu kita telah pun uh, mengetahui tentang beberapa kelebihan menutur ilmu. Okey, kelebihan yang pertama kita telah sebut pada siri yang pertama ia merupakan satu kewajipan bagi setiap muslim. Okay. Kita telah sertakan bersama dengan dalil dan sumber-sumber rujukan. Begitu juga yang kedua, kelebihan menuntut ilmu ini seperti mana yang tuan-tuan boleh dapati pada nota, saya harap tuan-tuan boleh baca lah. Ya, yang mana kita telah sampai kepada kelebihan nombor uh, lima, nombor lima dah, kita nak masuk kepada kelebihan nombor enam. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat, rahimani, warahimakumullah. Uh, tajuk ini sebenarnya fokus utamanya tentang menuntut ilmu. Okay, tetapi kita kombinasikan antara kelebihan menuntut ilmu itu dengan tajuk ancaman ataupun ada larangan-larangan uh, dalam bab menuntut ilmu. Maknanya bukan menuntut ilmu itu dilarang, tetapi ada beberapa perkara yang dilarang di dalam agama untuk kita lakukan sepanjang kita menuntut ilmu. Sepanjang kita mengaji, sepanjang kita belajar ni ada dia punya larangan-larangan. Kenapa kita nak cerita tentang larangan-larangan? Kerana menuntut ilmu ni boleh dapat pahala yang banyak, ganjaran yang besar. Tetapi jika kita tak jaga adab-adabnya menyebabkan bukan kita dapat pahala tetapi kita mendapat dosa bahkan kita dijauhkan daripada syurga Allah Azza wa Kita nak belajar ni, nak menuntut ilmu ini, kita nak masuk syurga. Sebab itu kita tajuk kalau tuan, -tuan tengok poster yang di yang, yang ada tuan, tuan dapati kalau slot saya Isnin minggu yang pertama dengan minggu yang ketiga ni saya buat dua tajuk iaitu tajuk galakkan dan juga ancaman. Ha, maknanya ada masa kita belajar galakkan ni maksudnya tajuk-tajuk yang menggalakkan kita buat sesuatu amal. Antara amal itu adalah menuntut ilmu. Tapi dalam masa yang sama kita terlupa. Sepanjang kita menuntut ilmu ni kita dapat pahala tak? Kita dapat rahmat tak? Terdapat dapat berkat tak? sebab itu kita kita lampirkan sekali, kita gabung dengan tajuk larangan. Jadi tu tanya jangan tersalah mau memahami tajuk. Ha, maknanya kita gabung dua-dua. Kerana kita nak apa yang kita buat dalam hidup ni, kita nak pahala, kita nak rahmat. Tetapi dalam masa yang sama, kadang-kadang kita terleka ataupun kadang-kadang kita tersilap dari sudut menutup ilmu. Kan? Saban minggu kita belajar macam-macam cara kita belajar. Cara tak cukup dengan kelas dalam bentuk di atas talian. Kita pergi kelas secara bersemuka. Kan, kita kuhulu ke hulu ke hilir kita pagi petang kan Sampai terpaksa keluar wang ringgit untuk minyak, untuk apa untuk bayar yuran belajar. Kan, bertahun-tahun kita belajar tetapi kita dapati apa yang kita belajar itu tidak diberi nilaian oleh Allah Azza Wajalla. Kita tak nak macam tu. Tetapi yang pasti kita nak semua yang kita lakukan ini Allah memberikan ganjaran. Baik. Kita masuk kepada perkara yang keenam. Okey, pastikan tuan-tuan ada nota yang seperti yang saya paparkan di skrin Zoom tuan-tuan dan puan-puan. Saya mohon maaf ya kalau Uh, gambar saya ni kurang jelas saya minta maaf tak apa yang paling penting suara saya tuan-tuan boleh dengar dengan jelas dan tuan-tuan boleh boleh nampak uh, tulisan uh, nota dalam bentuk word yang saya paparkan di skrin zoom tuan-tuan dan puan-puan okey kita terus pergi kepada yang keenam okey sambungannya yang keenam kelebihan menuntut ilmu ini sangat dikaitkan dengan para malaikat Para malaikat Allah ini, mereka akan meletakkan sayapnya kepada orang-orang yang dia berilmu. Kepada orang berilmu ni maknanya orang yang menuntut ilmu. Tolong tambah sikit perkataan dekat sini. Selepas perkataan yang, tambah perkataan menuntut. Para malaikat meletakkan sayapnya kepada orang-orang yang menuntut ilmu. Ini adalah berdasarkan hadis yang sahih riwayat Abu Dawud juga diriwayatkan oleh Al Imam At Tirmizi yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wa innal malaikata sesungguhnya malaikat ya saya besarkan lagi tulisan dia supaya lebih nampak okey sesungguhnya para malaikat Okay. la tad'u ajnihataha mereka akan meletakkan sayapnya R kepada orang yang li talibil ilmi kepada orang yang menuntut ilmu sebagai tanda apa kenapa dia meletakkan sayapnya ridan kerana redha dengan apa yang mereka lakukan maknanya para malaikat ni kita takukan satu makhluk Allah yang sentiasa taat kepada Allah tak pernah tidak buat apa yang Allah perintahkan dan tidak pernah langgar apa yang Allah larang kepada mereka maknanya kita kata mereka ni adalah adalah hamba-hamba Allah yang mulia jadi malaikat ni dia sangat suka kepada manusia yang mana salah satu manusia yang malaikat ni suka sangat datang suka duduk dekat adalah orang-orang yang dia menuntut ilmu. Ha, jadi apabila kita menuntut ilmu ni ini di antara manusia yang disukai yang dicintai oleh para malaikat. Tu kita kata dia ada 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 sebut dia redha, dia suka, dia doakan, kepada orang-orang yang menuntut ilmu. Dia suka menunjukkan tentang menunjukkan tentang kemuliaan orang menuntut ilmu tu sampaikan makhluk yang mulia di sisi Allah iaitu malaikat disanggup duduk dekat. Dia sanggup macam dia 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 dia, diturunkan turunkan sayapnya. Dia, turun, dia, dia letakkan sayapnya sebagai apa? Sebagai tanda mereka merendah diri sebagai tanda mereka memuliakan mereka suka kepada orang yang menuntut ilmu. Justru itu tuan-tuan dan puan-puan menguatkan semangat nak belajar ni maka ingat tentang kelebihan bersama dengan para malaikat Allah Azza Bukan satu malaikat tetapi ramai malaikat. Baik kita lanjutkan hadis yang kedua masih lagi kelebihan nombor 6. Okey hadis yang kedua ni Sebenarnya kita pernah baca dan pernah pun diberikan penerangan sewaktu bila sewaktu kita pernah melalui uh, tajuk uh, doa doa uh, para malaikat ataupun uh, kita pernah belajar pada tajuk doa-doa uh, yang mustajab Ha, jadi itu tak kena tengok Ada dua tajuk yang pernah kita lalui sebelum ni. Yang yang pertama, ha, yang yang pertama tajuk ni tentang kelebihan. Maka saya kelebih kelebihan, kelebihan zikir. Ha, kalau masih ingat tajuk kita pernah bentangkan tajuk kelebihan zikir. Jadi kita pernah sentuh bahawasanya salah satu daripada kelebihan zikir adalah berada pada majlis zikir apa tu majlis zikir iaitu antaranya adalah menuntut ilmu pun dipanggil sebagai kumpulan orang-orang yang berzikir maka kita telah letakkan kelebihan zikir ni iaitu dihadiri oleh para malaikat kemudian tajuk yang kedua kita pernah bentangkan tajuk doa yang mustajab Doa mustajab tu maksudnya kita bincangkan tentang waktu-waktu uh, tempat yang mustajab doa adalah ketika mana kita berada di dalam majlis ilmu. Okey nanti tengok balik semula nota-nota uh, yang pernah kita kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan sebelum ini. Okey jadi kita tengokkan hadis ini sekali lagi yang mana hadis ini juga merujuk kepada malaikat apa yang mereka buat? Okay, kalau macam kita baca hadiah pertama tadi, riwayat Abu Daud tadi, sekadar kita tahu, malaikat dia akan uh, letakkan sayap dia okay, sebagai tanda dia redha, dia suka kepada orang yang menutur ilmu. Tapi dalam hadiah yang ini, ada penambahan maklumat. Okay. Dalam hadiah ini, kita tak bacakan matan dia, tapi saya sebutkan uh, dia punya terjemahan hadis ini. Okey, yang mana kita sudah maklum Nabi saw uh, pernah bersabda. Okey, sebelum tu suara saya tu tak dengar ke? Boleh dengar dengan jelas tak? Ya, ya boleh dengar. Oh okay okay, sebab sebab suara saya ni saya nampak dekat uh, audio zoom ni dia tak keluar tanda hijau tu mak. Kalau sen. Ah okay okay. Okay. Sesungguhnya Allah Ta'ala mempunyai malaikat-malaikat yang sentiasa mengilingi bumi. Ha, ni tajuk ni sebenarnya kalau tuan-tuan nak tahu lebih lanjut. Tajuk tentang malaikat. Ha, mungkin tuan-tuan digalakkan ha, merujuk kepada rakaman-rakaman yang kita pernah belajar tentang para malaikat. Ha, sebenarnya kita di, di Akademi Tadabur kita pernah melalui satu modul, tajuknya tentang uh, mengenali makhluk yang bersayap. Ha, jadi kita boleh dapatkan uh, rakaman, siri-siri uh, kuliah tersebut bersama dengan nota-nota rujukan. Jadi salah satunya memang kita sebut tentang maklumat ni. Sebab malaikat ni ada banyak tugas dia ada malaikat mencabut nyawa, ada malaikat menurunkan rezeki, ada malaikat Allah yang dia menjaga keselamatan anak-anak Adam, ada malaikat ni kerjanya mendoakan orang yang uh, orang yang berinfak, malaikat ni macam-macam tugas dia. Dan salah satu di antara tugas malaikat ini kerjanya adalah dia kena turun ke muka bumi, dia kena keliling muka bumi tu dia nak buat apa? Kata Nabi tugas utama mereka adalah pergi ikut mana-mana majlis zikir. Ha, ini yang kita sebut kelebihan zikir ini kita akan didatangi oleh para malaikat. So malaikat cari mana majlis-majlis zikir tu. Okey. Apabila malaikat bertemu dengan majlis zikir, dia jumpa majlis ilmu tu. Lalu mereka duduk bersama orang-orang yang berzikir itu. Dia duduk. Oh, malaikat yang mulia. Di sisi Allah, dia suka duduk. Duduk dia. Maknanya, Masya Allah. Kita kan suka berkawan dengan orang yang baik. Kita kan suka berteman dengan orang-orang yang salah. Maka makhluk Allah yang salah, makhluk Allah yang baik adalah malaikat. Saya duduk dengan majlis zikir tu. Lalu mereka buat apa? Hadis tu kata, mereka mengilingi Kemudian mereka menaungi dengan sayap-sayapnya di antara satu sama lain. Ha, jadi kalau kita duduk secara buat bulatan kan kita berkumpul malaikat tuan keliling orang berada dalam majlis zikir tu. Kemudian dengan sayap-sayap mereka ni kan para malaikat ni kan dia menaungi antara satu sama lain sehingga penuh dalam majlis ilmu itu dengan para malaikat sehingga kan kata Nabi Memenuhi tempat-tempat yang ada di antara mereka dengan langit dunia. Maknanya ramai yang para malaikat. Sebab itu mulia tau. Mulia sangat. Kalau kita berada dalam majlis ilmu. Tapi ada pantang larang dia. Ha, nanti kita akan sebut larangan dia. Okey. Kemudian apabila ilmu itu telah bersurai. Ha, maka para malaikat pun dia naiklah ke, -lah, ke langit. Okey, saya tak bercadang nak baca hadis ni sampai habis sebab uh, kita dah baca hadis ni sebenarnya uh, pada tajuk kelebihan zikir. Kita pernah bentang juga tajuk hadis ni sebenarnya pada tajuk amal-amal penghapus dosa pun pernah kita bacakan hadis ni. Jadi, kita kena kembali merujuk. Sebab kalau saya nak ulang balik apa yang telah kita pelajari, nanti akan makan masa yang lama sehingga kita telah, uh, apa kita tak sempat nak habiskan tajuk yang kita uh, sedang memberikan tumpuan dia. Ha, saya nak fokus kepada yang tulisan hijau ni. Maknanya bukti bahawa kelebihan orang yang berada dalam majlis ilmu ini, dia akan didatangi oleh para malaikat duduk bersama-sama keliling orang yang datang majlis ilmu dan dia menaungi dengan sayap-sayapnya. Yeah. Okey, patut kita kena bacalah hadis ni sampai habis yang mana akhirnya mereka melaporkan kepada Allah yang mana mereka itu buat apa masa turun di muka bumi itu. Mereka cerita orang berada dalam majlis ilmu tu mereka nak apa? Mereka minta apa kepada Allah? ah ha, berlakulah ah uh, apa pelaporan daripada malaikat dan Allah menerima apa yang dilaporkan oleh para malaikat tu seperti mana tuan boleh baca hadis itu sampailah pada uh, pada perenggan yang kedua terakhir dan yang terakhir daripada matan hadis itu jadi tuan rahimani wa kita pergi kepada kelebihan yang ketujuh. Oh, uh, kelebihan yang ketujuh ni dia telah memberikan satu semangat yang tinggi sebenarnya. Uh, betul. Kalau baca hadis ketujuh ni kita rasa berbaloi kalau kita berpenat-penatan susah kita Kehulu, hila kita kadang terpaksa korban waktu rehat, waktu waktu kita nak berjalan-jalan ni sebab nak menuntut ilmu ni hadis ke perkara ketujuh ni dia memberikan kita satu kekuatan sebenarnya. Ha, kalau kita baca di perkara ketujuh ni Allah kata uh, hadis ni menyebutkan segala makhluk di langit seperti para malaikat dan makhluk yang ada di bumi mereka akan minta keampunan kepada Allah bagi orang yang dia mengajar. Sebab itu kita, saya dah sebut pada perempuan, seboleh-bolehnya jangan hanya belajar, tetapi tolong sampaikan kembali apa yang telah dipelajari. Jangan ambil ilmu tu seorang je, tapi sampaikan kongsikan pada orang lain. Kita pernah bentangkan sebelum ni tajuk-tajuk kan tentang kelebihan-kelebihan amal. Salah satu kelebihan amal adalah memberikan tunjuk ajar kepada orang lain. Tak rugi pun kita. Ah ha, kan. Terpaksa nak terpaksa nak tulis semula apa yang kita belajar dalam kelas tu kan nota-nota yang terima tu edarkan pada orang. Lepas tu kita tetap mudah je nak belajar ni. Ada rakaman video boleh kongsikan pada orang lain. Tetap. Ada nota-nota yang tuan terima tu boleh kongsikan pada orang lain. Mengajar orang. Mengajar ni tiap semestinya. Mengajar mesti kena uh, buat uh, kelas online. Tidak kita jumpa kawan, jumpa ahli keluarga, kita ajar dia. Jadi, kalau kita mengajar orang ni dengan kebaikan, khususnya lagi kalau ilmu-ilmu yang boleh bawa orang tu dekat kepada Allah, kelebihan dia adalah kalau kita baca hadis ni, yang mana sabda Nabi SAW, saya terus pergi kepada mata, terjemahan hadis, yang mana Nabi mengatakan bahawa sesiapa yang dia mencari jalan untuk dia menuntut ilmu maka Allah mudahkan jalannya menuju ke syurga. Ha, yang ini, yang part yang pertama ni uh, kita dah belajar dah. Okey. Ni kita dah belajar salah satu kelebihan dia. Eh, okay. kalau tuan-tuan dan puan, puan masih ingat ha, yang kelebihan nombor satu ni siap ya. kelebihan yang Allah mudahkan jalan dia uh, menuju ke syurga ni yang ini tuan-tuan puan-puan kita telah jelaskan pada kelebihan yang nombor tiga. Okey, Kemudian Nabi kata lagi, sesungguhnya malaikat akan meletakkan sayapnya kepada orang yang menuntut ilmu kerana redha dengan apa mereka lakukan. Ini pun telah pun kita baca sebentar tadi. Okay. Jadi hadis ini tiada panjang lagi. Ah, Yang panjang ni lah kita nak sambung dia. Lepas tu sabda Nabi SAW dan sesungguhnya seorang yang alim. Alim ni kita jangan Jangan kita faham dari sudut dia macam alim yang orang nampak. Macam dia ni cakap lembut, pakaian dia macam orang salih, ah, jubah dia kan alim. ni. Tapi alim di sini merujuk kepada orang yang mempunyai ilmu. Ha, kalau macam kita, kita selalu sebut ulama, ulama tu betullah ulama tu bahasa Arab. Bahasa Melayunya adalah orang-orang yang mempunyai ilmu. Ha, itu dia panggil alim. Jadi Nabi kata sesungguhnya seorang yang alim. Yang dia mempunyai ilmu. Yang mengajarkan kebaikan. Okay, yang mengajarkan kebaikan. Akan dipohon keampunan untuknya. Ha, ini ni dia punya kelebihan dia seorang alim ataupun orang yang mempunyai ilmu yang mengajarkan kebaikan. Ha, ini kelebihan orang yang dia mengajar. Tuan-tuan dan perempuan pun boleh menjadi orang yang alim. Maksudnya tuan-tuan dah belajar, tuan-tuan faham betul-betul, kan? tak salah faham, Okey, ada rujukan dia, ada dalil dia, jelas tak? Maka ajarlah orang lain. Dia Ajar orang lain ni maksudnya seorang pun dapat kalau kita ajar kat kawan kita, kat anak kita, kat cucu-cucu. Semua kita dapat kelebihan. Apa kelebihan dia? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini seorang ahli yang menyebarkan kebaikan akan dipohon keampunan untuknya. Ha inilah yang kita nak ambil dia punya dia punya kelebihan dia. Apa dia? seorang alim yang mengajarkan kebaikan sekejap ya. Okey. Dia dapat ada makhluk-makhluk ni, makhluk ni maknanya makhluk yang ada di langit dan makhluk yang ada di bumi sehingga ikan yang berada di air. Kelebihan Allah bagi pada orang yang dia mengajar orang lain tentang kebaikan bayangkan semua makhluk Allah yang ada dekat langit semua makhluk Allah yang ada di bumi sampaikan ikan-ikan yang ada di dalam air apa pun jenis air air laut ke air sungai ke semua ikan ikan pula macam-macam jenis ikan mereka akan minta ampun kepada Allah untuk orang yang mengajak jadi tak tak mestinya orang yang mengajar satu ilmu ni dia dia bebas dari dosa apatah lagi kita manusia yang biasa kan jadi malum aku minta ampun kepada Allah ampunkanlah orang yang mengajar kebaikan tu ya Allah ampunkan ini kelebihan yang yang kita nak ambil yang kita letakkan pada tajuk yang ke yang ketujuh tu okey kemudian Nabi SAW melanjutkan lagi perbincangan dia. Nabi kata, sesungguhnya keutamaan orang yang alim, yang dia mengetahui, berbanding ke atas ahli ibadah, seperti keutamaan bulan ke atas seluruh bintang. Maknanya ahli ibadah ni, orang yang kuat ibadat dia, tapi dia tak tambah pengetahuan dia. Macam tu je takat dia tahu. Tapi dia ibadat. Ibadat ke jadi ibadat saja. Kan? Tetapi orang yang berilmu ni, dia ibadat juga. Tetapi dia ada pengetahuan tentang amal ibadat. Dia tu dibandingkan orang yang kuat ibadat umpama semua bintang. Okey, semua bintang ini merujuk kepada orang yang kuat ibadat dia. Tetapi orang-orang yang alim. Dia menuntut ilmu. Dia ada ilmu. Maka ia umpama seperti bulan. Sebab kita tahu cahaya bulan lebih lagi daripada cahaya bintang. Nak menunjuk perbezaan ini. Dalam masa yang sama, orang yang ada ilmu ni, mereka ni adalah para ulama adalah pewaris nabi. para ulama kat sini maknanya ulama yang betul-betul ulama lah. bukan ulama yang yang kita baca nanti selepas ni, bukan ulama yang tak ikhlas, bukan ulama yang ada kepentingan peribadi, bukan ulama yang yang mencari kepentingan duniawi tapi dia betul-betul ulama. dia dapat kelebihan lain dia ni mewarisi apa yang dibawa oleh para para nabi. Ya, jadi kita ambil maklumat untuk perkara ketujuh ni ya kita dapati kelebihan nombor tujuh ni apa dia? Kalau kita belajar atau kita mengajarkan balik pada orang maka semua makhluk-makhluk yang ada di bumi langit akan meminta keampunan kepada Allah untuk kita semua. Betuah kita kalau kita mendapat pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala terhadap dosa-dosa yang kita lakukan kepadanya. Jadi terpulang rahim rahimani wa rahimakumullah. Okey, ambillah peluang dah belajar sampaikan. Dah belajar sampaikan. Jangan simpan ilmu itu seorang diri sahaja. Ambillah peluang. Okay. Kemudian yang kelapan. Okay. yang ke-8 orang yang berilmu ni kelebihan dia menuntut ilmu ni dia boleh jadi orang yang takut kepada Allah. Okey. Maksud dia kelebihan macam ni. Kelebihan kita menuntut ilmu ni adalah kita boleh uh, menjadikan diri kita ni sebagai orang yang takut kepada Allah kelebihan ke kalau kita takut kepada Allah? Satu kelebihan yang sangat besar kalau kita ada perasaan takut kepada Allah. Takut kepada Allah ni tuan-tuan satu pemberian yang Allah ya Allah bagi tau. Kita jangan nampak pahala ni macam sekadar pahala berbentuk bilangan, kuantiti. Tak sebenarnya. Salah satu pemberian Allah yang besar juga kalau kita ada perasaan takut kepada dia. Takut kepada Allah itulah yang membawa orang ini buat ketaatan. Takut kepada Allah itulah yang akan buat orang itu ah, takut untuk melakukan dosa-dosa yang Allah larang untuk dilakukan. Jadi takut ni satu nikmat. Bukan semua orang yang takut pada Tuhan. Waktu dia pedal dia semacam. Kan? Dia cakap je apa dia nak cakap. Kan? Dia langgar je segala larangan Allah. Sebab apa? Sebab dia tak ada perasaan takut kepada Allah. Tak takut dia kepada mati. Tak takut dia kepada neraka. Jadi setelah salah satu kelebihan menuntut ilmu ni adalah untuk menanam sifat takut. Sebab apa? Apa kaitan dengan menuntut ilmu? Perkaitan dia adalah lagi banyak kita kenal Allah. Lagi banyak rasa takut itu mudah kita dapat. Lagi luas pengetahuan kita tentang kebesaran Allah, keagungan Allah. Maka lagi banyak lagi luaslah rasa takut kita kepada Allah. Orang yang takut kepada Allah ini dipuji oleh Allah dalam surah al-Fatir ayat nomor 28 Allah mengatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim innama yakhsyallahu min ibadihi sesungguhnya yang takut kepada Allah takut ni kalau boleh tuan tambahkan sikit perkataan yang sangat takut ataupun yang benar-benar takut kepada Allah adalah di kalangan hamba-hambanya yang hambanya itu adalah orang yang berilmu. Orang berilmu ni yang kita sebut tadi perkataan ulama' tu. Ha, jadi kalau tuan-tuan perkataan ulama' ni, kita selalu sebut ulama' ulama'. Ulama' ni maknanya orang yang berilmu. Ha, orang yang berilmu. Maknanya orang yang berilmu, maknanya ulama' Mereka ini adalah kumpulan manusia yang sangat takut kepada Allah. Sebab apa? Sebab dia kenal Allah. Lepas tu dia panggil orang yang berilmu. Ilmu tentang apa? Sudah pastilah kita ingat tak kita belajar siri yang pertama ilmu apa yang fardu'in. Kita belajar dah pada siri yang pertama. Ilmu kenal Allah. Ilmu belajar hukum hakam. Jadi dia itu dipanggil al-ulama. Dipanggil orang yang berilmu. Dalam ayat ni juga memberikan kita satu petunjuk. Kalau dia itu ada ilmu tapi dia tak takut kepada Allah, dia bukanlah ulama. Walaupun orang gelar dia dia ni tok guru, orang kata dia. Orang gelar dia ni orang alim ni. Ha, kan? Dia gelar dia dengan pelbagai gelaran tapi kalau dia kalau dia tak tunaikan perintah Allah, dia langgarlah dengan Allah, dia bukanlah sebenar-benarnya al-ulama. Kalau dia sokong pemerintah-pemerintah yang zalim, kan? Dia diamkan diri dia daripada benda-benda yang mungkar. Dia bukanlah al-ulama. Sebab ulama' ni orang yang saya takut kepada Allah. Dia takut kalau dia diamkan diri untuk tegur orang. Dia kena cakap juga. Orang suka ke orang tak suka ke? Dia kena cakap benda yang benar contohnya. Dia takut pada Allah untuk menyembunyikan ilmu. Itu jelasnya. Dia takut untuk bersongkongkul dengan orang-orang yang zalim. Maka dia menyatakan kebenaran. Ini yang sebenarnya adalah al aw lah mak okay, itu kelebihan dia. Yang keberapa? Yang ke-8. Okey, kita pergi yang ke-9. Syarat jelas, penjelasan saya yang ringkas ni. Okey, kita pergi ke-9. Oh, yang ke-9 orang yang berilmu ni Allah jadikan maksudnya orang berilmu ni kumpulan-kumpulan manusia yang selalu Allah jadikan sebutan di dalam al-Quran. Allah menyebut Allah kalau dia nak sebut kumpulan yang baik ada kumpulan-kumpulan manusia tu. Salah satu kumpulan yang Allah puji dia disebutkan ia di dalam al-Quran adalah orang yang berilmu. Bahkan Allah jadikan orang yang berilmu ini sebagai satu perbandingan dengan satu kumpulan yang lain. Ini kita boleh jumpa dalam surah Az-Zumar ayat nombor 9. Okey, Allah jadikan perumpamaan apa? Okey, pertama kita tengok dekat sini ya. Allah membezakan orang yang berilmu dengan yang tidak berilmu maksudnya Allah menjadikan perbandingan kumpulan yang Allah suka dengan kumpulan Allah yang Allah tak suka. Yang Allah suka orang yang ada ilmu, yang Allah tak suka orang-orang yang tidak ada ilmu. Jadi mestilah kita memilih untuk menjadi kumpulan manusia yang Allah suka. Jadi apa yang Allah suka? Allah kata dalam surah zumar ayat nombor 9 Allah kata fala takunanna minal jahilin. Tuhan kata jangan sekali-kali engkau termasuk dalam kumpulan yang jahil. Allah kata jangan kau jadi orang yang tidak ada ilmu. Maknanya kau termasuk dalam kumpulan orang yang cahil, Malas nak belajar. Tenaga ada, waktu ada, wang ringgit ada. Fasiliti nak belajar. Boleh beli laptop, boleh beli telefon. Belajar pula, pula. percuma pun tak nak belajar. Nak cakap apa orang yang macam ni? Kita nak cakap apa? Betul tak sangat uh, buat? Kelas persatuan wanita Islam prihatin Buat banyak kelas. Bercuma je. Tak ada kena bayar pun. Itu pun tak nak belajar. Tak nak mengenal Allah. Tak nak baiki diri. Tak nak tahu hukum hakam mana halal. Mana haram. Alasannya apa? Sibuk. Alasannya apa? Tak ada masa. Alasannya apa? Jadi kita kena jauhkan diri kita dari kumpulan manusia yang minal jahil daripada orang-orang yang jahil dalam surah al-baqarah ayat nombor 67 ni kisah nabi Musa Nabi Musa ni dia minta kepada Allah dalam doanya dia tak nak jadi macam orang-orang yang jahil macam Bani Israel. Tengok Nabi Musa dia doa pada apa kata Allah. Dia kata qala a'udzu billahi an akuna minal jahilin. Aku berlindung kepada Allah daripada menjadi salah seorang dari kumpulan orang yang jahil. Tapi Musa minta lindung kepada Allah daripada orang yang jahil. Dalam surah Hud ayat 46 disebutkan doa salah seorang daripada para nabi mengatakan ini a'izuka ini a'izuka an takuna minal jahilin. Sebenarnya aku telah memperingatkan kamu Jangan kamu menjadi orang-orang yang jahil. Maknanya orang yang tidak ada ilmu. Bahkan dalam ayat suratul Al-A'raf al ayat 199 Allah mengatakan khuzil afwa jadilah seorang yang pemberi maaf. Wa'mur bil 'urfi suruhlah orang mengerjakan yang ma'ruf. Ma Wa'arif 'anil jahilin serta berpalinglah daripada orang-orang yang jahil. Allah minta pada kita supaya jauhkan diri daripada orang-orang yang jahil. Ha, tengok betapa betapa buruk betapa celanya orang-orang yang tak nak belajar. Tak utama kita sebutlah anak ilmu tentang dekat kendi pada Allah tu. Kalaulah dia memang dia tak ada kemampuan tu, Allah maafkan. Tapi Allah mahu mengetahui mampu tak ada waktu tak uh, sehat tak kan ada ada anak anak nak belajar tak ada semua nak belajar tak Allah maha mengetahui okay. kemudian kita uh, kita lanjutkan dengan perbahasan tentang apa tu ilmu yang sebenar benarnya ilmu dia begini Nanti mungkin akan ada tanya Mungkin akan ada yang bertanya Kelebihan yang sampai nombor uh, Sampai nombor uh, Sembilan ni Kalau mengajar buka ilmu agama Termasuk tak? Uh, jawapan dia insya Allah Dia termasuk Jika yang diajar itu Boleh memberikan Manfaat Kepada manusia Daripada ilmu yang diajar tu Dia boleh tolong Islam ilmu yang diajar tu dia boleh bantu uh, memberikan manfaat kepada manusia dia termasuk insya-Allah Allah berikan ganjaran-ganjaran dia cuma dia sudah pastilah dia tidaklah ada persamaan dengan orang yang mengajar secara khusus ilmu itu tentang hukum hakam sebab hukum hakam ni dia wajib buat dia wajib tak buat tapi kalau sekadar ilmu Uh, ilmu orang nak uh, orang nak membaca contohnya kan contohnya dia tidaklah dituntut sangat-sangat seperti ilmu untuk dia solat contoh tapi ingat ni bukan kita kata ni kita merendahkan ingat yang bukan merendahkan tama banyak-banyak bukan tujuan untuk merendahkan untuk mengatakan ia tidak penting untuk belajar membaca tidak bukan maksudnya macam tu tetapi sudah sudah pastilah dalam uh, dalam agama ni ilmu ni sesuatu amal tu mesti ada perbezaan dia kan okey buat yang sunat tak sama buat dengan yang wajib ah uh, begitulah jadi dekat sini kalau kita baca ulasan uh, para ulama hadis mereka mengatakan Seperti mana kita Fathul Bari yang mengatakan wal muradu bil ilmi al ilmu syar'iyyu الذي يفيد ما يجيب على المكلف من أمر دينه في عباداته ومعاملاته Yang dimasukkan ilmu ini adalah ilmu syari yang menerangkan apa yang wajib dilakukan oleh mukallaf. Maksudnya dia kata ilmu-ilmu yang dimasukkan dalam hadis-hadis tadi adalah ilmu-ilmu yang ada kaitan menerangkan apa apa orang-orang Islam ini dia perlu lakukan. Berkaitan dengan perintah agamanya ke seperti ibadah, muamalatnya ke, muamalat ni faham tak? Mu'amalat ni termasuklah macam jual-beli dalam agama, termasuk juga hubungan akhlak manusia dengan manusia, ilmu tentang Allah, sifat-sifatnya, apa sahaja yang menerangkan tentang urusan Allah, menyucikan Allah daripada sebarang kekurangan. Lepas tu dia kaitkan dengan seperti ilmu tafsir, ilmu hadis dan ilmu yang faqah. Okay. tapi ilmu-ilmu yang yang lain-lain ini moga-moga Allah memberikan pahala uh, yang banyak kepada mana-mana manusia yang membawa maklumat itu kepada jadi orang yang baik, jadi orang yang berbakti kepada agama, menjadi orang yang boleh menolong orang lain dalam kesusahan pun termasuk dalam ilmu yang Allah tuntut. Uh, contohnya kita mengajar ilmu kedoktoran, contohkan walaupun dia tak ada kaitan pun dengan Quran Hadis bukan mengajar tetapi ilmu kedoktoran ini ilmu yang memberikan maklumat hidup agar kan? orang boleh buat ibadat kalau dia sihat contoh. Moga itu pun termasuk dalam kelebihan-kelebihan orang yang mengajar ilmu yang baik. Moga-moga dapat keampunan dari Allah. Semua itulah seperti kelebihan yang pernah kita sebutkan sebelum ini. Baik, datuk perempuan rahimani Warahimukumullah. kita nak terus pergi kepada ustaz maaf ustaz ya, maaf ustaz. Ya. ustaz patah balik tadi mukallaf tu boleh tak ustaz perincikan mukallaf uh, mukallaf adalah orang-orang yang dibebankan dengan tanggungjawab itu dia panggil mukallaf mukallaf ni maksudnya orang-orang yang sudah menanggung dosa dan pahala. Ah ha, maksud dia dia adalah orang yang diwajibkan solat, orang yang kena wajib berpuasa. Ah ha, maksud dia mukallaf ni orang yang dibebankan dengan tanggungjawab yang mana tanggungjawab itu kalau dia tak tunaikan dia bertanggungjawab. <Sel conduit> mukallaf ni mudahnya syarat dia adalah dia mesti Islam. Lepas tu dia berakal. Lepas tu dia itu balik. Balik. Okay, uh, Maksudnya okay, orang padaku. yang balik, dia hmm. berakal. Dia tidak gila. Dia berakal. Dan dia itu juga Islam. Dia pakai bukan. Okey, terima kasih. Oh, tu. buang saya. Baik, kita masuk kepada topik yang kedua. Boleh ke tuan-tuan perempuan? Setakat ni, moga-moga boleh ikut dengan baik. Okey, kita pergi kepada, saya cerita ke-9 saja kelebihan. Oh, banyak lagi sebenarnya kelebihan-kelebihan yang lain. Tapi saya, saya rasa cukuplah 9 tu uh, untuk memberikan kita lebih motivasi untuk tak berhenti daripada belajar. Jangan berhenti belajar. Kan? Jangan berhenti berhenti. ilmu ni, teruskan belajar. Okey, kita terus kepada bab yang berikutnya adalah larangan dari sudut menuntut ilmu. Ha, ini pun satu perkara. Ini pun perkara yang besar yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Jadi kalau kita nak dapatkan sembilan kelebihan yang kita sebutkan tadi tu, kita nak ganjaran dari Allah, mari kita uh, mendalami sedikit sebanyak tentang pantang larang dalam menuntut ilmu. Okay. Larangan yang pertama, kita rujuk hadis riwayat Al-Imamu Tirmidhi. Okay. Abu Isa ni, maksudnya hadis riwayat Al-Imamu Tirmidhi. Okay. Dalam hadis ni, disebutkan, kita baca hadisnya, ada tiga ya, ada tiga jenis kumpulan, ada tiga jenis niat belajar yang dilarang untuk kita ada okey hadir ini kita mula pada sinilah tengah tengah terus pergi pada sini Okay, okay kita depan di sini dia kata Ka'ab bin Malik dia mengatakan dia kata dia kata bapanya pernah berkata Ka'ab bin Malik ni dia kata ayah dia pernah cakap yang ayah dia tu pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kat sinilah hadirin kita ambil kepada pada sini dia kata aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa dia aku tu aku tu maknanya bapa uh, kepada Ka'ab okay. jadi dikata Ka'ab bin Malik berkata dari bapanya okey bapanya berkata okay. kita tengok sini apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini penting Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau kita baca pada matan hadis dia mula pada tulisan yang saya bolkan ni. Ha, dia ambil pada tulisan dekat sini, matan hadis tu. Nabi kata yang pertama siapa dia tahu? Nabi kata yang ini. yang pertama man ilma li ulama. yang ini larangan pertama. Li ulama ni nombor satu. Larangan yang pertama. Larangan kedua, au liyuma yumariyatihi sufaha. Ha, ini bentuk belajar yang kedua dilarang di dalam agama. Nanti kita tengok terjemahan dia. Okay. yang ketiga, au yusrif bihi wujuhan Yang ketiga, jenis orang yang menuntut ilmu yang ketiga ini pun dilarang di dalam agama kalau ada tiga satu pun salah satu daripada tiga niat ini maka Allah ada khalaqun maka Allah masukkan dia ke dalam api neraka ini balasan dia ada khalaqun ini balasan dia sebab tu kena hati-hati waktu belajar jangan kita letih-letih belajar letih-letih menghadiri majlis ilmu menganjurkan majlis ilmu kita dapat balasan ada khalaqu Allahu nau ni balasan dia kepada siapa kepada yang li, li yujari bil ulama ataupun li yumari bi sufaha ataupun yasrifu wujuhan nasi ilaihi okay, jom kita tengok terjemah hadis dia ada saya letakkan di bawah bersama dengan ulasan hadis Okay. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang dia menuntut ilmu niat yang pertama untuk menyayangi ulama. Ini nombor satu. Kalau dia belajar dia memang niat dia nak lawan dengan mana-mana ulama maka Allah masukkan dia ke dalam api neraka ataupun dia tak nak berdebat dengan ulama ni tapi tujuan dia untuk berbahas dengan orang yang cerdik. Ah ha, dia nak tunjuk dia pandai. Orang itu tak pandai. Ha, kita telah sebut tadi orang yang jahil ni, kita tak naklah jadi orang yang jahil tetapi kita belajar bukan niatnya untuk tunjuk kita lebih pandai dari orang yang tak belajar. Ya, nanti kita baca ulasan hadis tu nanti kat bawah ada. Ataupun dia belajar ni dia nak niatnya supaya wajah orang ramai tertumpu kepadanya. Maknanya apa? Dia nak orang ni semua kata dia pandai, dia alim. Ha ni pun satu bahaya. Nak kumpulkan follower. Oh, itu satu lagi. Nak kumpulkan pengikut. Wajah orang ramai tumpu pada dia, pada dia ni ada kaitan dengan dunia. Tiga-tiga ni semua sebab dunia. Nak menyayangi ulama, nak berbahas dengan orang-orang yang jahil ataupun dia nak orang ramai semua tumpu pada dia. Semua orang sebut-sebut oh, nama dia supaya semua orang menjadi anak murid dia. Semua orang menjadi pengikut dia. Allah masukkan dia ke dalam api neraka. Inilah ancaman. Cuba tanya diri kita. Selama kita belajar ni, kita ada tak salah satu daripada tiga niat? Ni? Wajar orang ramai tertumpu ni ingat kan puan dalam zaman moden ni. Maksudnya dia, ada niat dia nak tunjuk pada orang juga bahawa oh, aku dah bersyukur. Oh, ataupun dia nak tunjuk bahawa apa kena kena tengok ni okey jadi kita tengok ulasan hadis penting ulasanlah okey huraian dan ulasan hadis okey dekat sini ada berapa niat belajar tiga niat buruk yang menyebabkan orang masuk ke dalam api neraka okey kita tengok niat yang pertama tu li yujari bihil ulama maksudnya ulama tu maksudnya apa okey al imam ibnu athir dalam kitab An-Nihayatu fil Gharibil Hadi wal Athar beliau mengatakan maksudnya kata maksudnya yang pertama ni niat pertama ni ialah dia berkumpul bersama dengan ulama di dalam perbahasan dan perdebatan bagi memwahirkan ilmunya kepada orang ramai dia belajar dia kata, dia target nanti 4 tahun lagi aku balik ke aku nak cabar ulama' ni, aku nak debat dengan ulama' ni. Aku nak tunjukkan bahawa selama ni ulama' ni, dia ni dia ni apa. Aku lebih pandai daripada dia. Untuk membahirkan ilmunya kepada orang ramai dengan tujuan riak dan juga sumah. Dia inginkan kemasyhuran. Kita baca pula uh, ulasan yang kedua pada al-imam mutribi ha ni maksud hadis ni apa maksud hadis ni dia kata dia tidak menuntut ilmu kerana Allah sebaliknya dia menuntut ilmu untuk dia berkata kepada para ulama dia nak kata apa aku ni berilmu macam kamu juga ha ini salah satu dia juga kemudian dia jadi takbur dia, dia meninggikan diri pada orang ramai ini semua sifat yang tercela dan azab seksa akan dikenakan kepada dia. Okay. Harap jelas yang pertama. Okay. Yang kedua, niat dia adalah liyumariyabi sufaha. Untuk dia bertengkar dengan orang-orang yang jahil. Al-Imamu Al-Munawi menjelaskan niat yang kedua ini, dia kata dalam Fathul Qadir, dan dalam, dalam Faidul Qadir, beliau mengatakan maksud hadis ini ialah, tengok ya, terjemah dia. Adalah untuk dia berhujah dan bertengkar dengan mereka secara sombong dan untuk membangga diri. Ha, dia lainlah berdebat untuk uh, untuk apa, berdebat untuk mencari benda yang benar itu berbeza lah. Tapi kalau berdebat dia untuk tunjukkan bahawa, ya, Tengok, aku lebih pandai daripada engkau kan. Kau dengar cakap aku kau apa. Ha. Kalau dengan niat dia membangga diri, merendahkan orang yang tak tahu tu, ha, dia termasuk dalam perkara yang niat yang kedua. Yang ketiga, ha, bihi wujuhan nasi ilahi maksud dia apa dia? Okey, dalam kitab a uh, Tuhfatul Ahwazi. Ini kitab uh, ulasan Al-Imam Tirmizi dia sebut apa maksudnya dia kata Dia menuntutnya dengan niat untuk dapatkan apa Nombor satu niat dapat apa Untuk dia dapat harta Ya Sebab tu tuan kena pesan pada anak-anak Pesan kepada cucu-cucu Kepada siapa pun Kalau kita hantar anak-anak kita mengaji agama Belajar tahfiz ke Belajar pergi Timur Tengah pergi Azhar ke Apa semua-semua Pesan pada anak-anak Pesan pada siapa-siapa Hampir mengaji Pergi belajar Jangan ada salah satu Tiga niat Faham tak maksudnya Tapi kalau kita ada niat Dia juga kepada orang belajar lah Kalau kita belajar pandai-pandai Jangan niatnya untuk Mengumpulkan kekayaan bukan. Lepas orang mengajar ilmu agama ni Bukan niat dia adalah untuk dia Untuk dia tunggang agama dia tu Dengan ilmu dia tadi tu Untuk dia menjadi kaya Bukan ha, Contoh-contohnya macam ni lah Contoh uh, Dia tahu zaman sekarang ni uh, Orang suka uh, Orang suka Contohnya zaman sekarang ni Orang suka belajar mengaji Contoh belajar mengaji Dia ni dia tahu mengajar-mengaji ni nanti dapat orang bayar banyak. Sebab ramai orang nak belajar mengaji. Dia kira dah satu kepala dapat berapa. Contoh ah contoh. Yang ini tuan-tuan jangan salah faham saya jelaskan ni. Bukan bermaksud mengajar ni tak perlu bayar duit. Kena bayar juga kan. Minyak dia. Ton dia. Betul tak? Ha, tapi maksud ni kalau dia ada niat semata-mata untuk kumpulkan harta. Dan dia mengaji juga tak nak mengaji pandai-pandai. Ha, nanti... Ha, kalau aku pandai nanti orang tahu aku pandai, wah nak buat bisnes lah dengan ni. Bukan tak boleh buat. Tetapi kalau niat tu semata-mata untuk dunia ni, habis. Dia boleh kaya, Allah bagi dia kaya. Tapi Allah ancam dia dengan neraka. Ataupun dia memang belajar untuk dapat pujian. Ha, ni pun termasuklah macam saya tadi tu lah. Oh, supaya orang puji dia. Oh, sedap suara dia. Oh, pandainya dia. Hafal hadis dia ni. Oh, hafal Quran banyak ni. Dia boleh sebut ayat nombor berapa, surah nombor berapa contoh. Oh dia ni hafal hadis ni. Kan hebat dia dia boleh tahu sanad, dia boleh tahu perawi mana, perawi mana contoh. Kita belajar. Bukan untuk pujian. Ataupun termasuk darinya orang ramai memberi tumpuan kepada dia. Itu saya kata tu. Follower. Nak cari biar ramai orang Uh, biar biar orang ramai like apa yang dia katakan. Oh, biar orang ramai ni jadi bukan. Faham tak maksud saya? Saya nak sebut banyak istilah-istilah yang kita boleh gunakan jangan. Termasuklah jangan menutur ilmu ni semata-mata nak buat konten di dalam TikTok nak dapat oh, nak dapat ramai like ni, nak dapat duit banyak ni macam mana? nak dapat orang jadi follower. Aku tunjuklah aku pergi majlis ilmu, aku belajar ilmu. bukan. Bukan niat untuk memperagakan fashion ke ha. bukan niat buat majlis ilmu ni supaya nak menunjukkan bahawa ha orang lain ni tak insaf insaf tak pergi fikir, fikir nak mati Nah, ha, kan patutnya ha, bukan bukan niat juga nak bersaing-saing tau ada ada didapati buat majlis ilmu ni kadang-kadang nak bersaing-saing eh orang tu berkelas dia buat aku tengok persatuan orang tu kan eh, dia buat kelas banyak je cucuk-cucuk kita cari ustaz yang top-top. Ustaz yang popular-popular ni. Selebriti-selebriti ni. biar orang ramai tentang kelas kita. Biar kita tunjukkan pada orang ramai bahawa. Bapa, apa tak maksud dia? Jangan niat dia niat-niat macam tu. nak usah dia. Jangan. Jangan niat nak bersaing dengan orang ramai. Jangan. Maksud ilmu ni adalah untuk kita lebih kenal Allah. Biarlah orang tak ramai pun. Allah bagi pahala ni bukan tengok uh, kelas dia tu ramai tu orang ikut. Tak. Rahmat Allah bukan turun kepada orang yang tidak ikhlas. Kita kena hati-hati ni. Lepas tu kita buat tajuk tentang pelarangan dalam menutup Jadi kalau kita ada tiga-tiga daripada niat ini, salah satu daripadanya kita istighfar banyak-banyak kepada Allah. Kita taubat banyak-banyak kepada Allah. Ini saya, saya tekankan, saya tujuhkan khaslah untuk diri saya khusus. Kerana nah, kita bentuk ilmu ni untuk kita dapat kepentingan dunia untuk kita. Jangan Takut kita dihumbat oleh Allah di dalam neraka. Baik. Uh, kita tengok dalam hadis yang kedua. Hadis riwayat Abu Dawud. Dari riwayat Tirmizi kan. Ini riwayat Abu Dawud. Ada diterangkan lagi. Sabda Nabi SAW. Kita terus ambil hadis yang, di, yang dibulkan. Yang dihitamkan. Sesiapa yang mempelajari sesuatu ilmu yang sepatutnya ilmu itu dituntut untuk dapat redha Allah sedangkan dia hanya menuntut untuk mendapat habuan dunia dia telah diterangkan tadi kan habuan dunia itu tiga lah betul tak diterangkan lagi maka dia tidak akan mendapat cium bau syurga pada hari kiamat. Lepas itu kita ambil hadis nak cium bayu, nak cium syurga ni jauh lagi boleh cium bau dia. Allah takkan benarkan orang yang menuntut ilmu semata-mata nak dapatkan habuan dunia. Allah takkan bagi dia cium bau syurga. Semoga Allah membersihkan jiwa kita, hati kita yang belajar, yang menganjurkan majlis ilmu, yang mengajar ilmu, yang sedang belajar ini jangan ada niat semata-mata tentang dunia tentang perhapuan-perhapuan dunia seperti yang kita sebut tadi itu kemudian tuan-tuan dan rahimani wa rahimakumullah ada hadis riwayat ad-Darimi dia ada mengulas sedikit lagi maklumat kalau kita baca dekat sini Nabi kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dia kata Janganlah kamu menuntut ilmu kerana tiga perkara. Yang pertama adalah untuk berdialog dengan orang yang butuh. Yang kedua untuk berbahas dengan para ulama. Kita dah, kita dah belajar tadi. Atau untuk menarik perhatian manusia kepada kamu. Ini pun kita dah belajar tadi. Tetapi tuntutlah apa yang ada di sisi Allah dengan kata-kata dan perbuatan kamu kerana ia jua yang kekal dan yang yang tidak akan hilang. Ha, ini maksudnya dia kata, kalau kau bercakap, kau mengajar, kau bercakap, kau tulis, apa semua-semua tu ilmu ni, biarlah kau ambil habuan itu pada Allah. Bukan kau ambil habuan tu pada manusia. Kita kita boleh buat follower ramai. Kita boleh dapat. Uh, kita boleh kita boleh bina pengikut-pengikut kita. Kita boleh dapat kekayaan. Tapi semua itu kata Abdul Mas'ud. Ia tidak kekal. Yang kekal hanyalah pada pada Allah Azza wa lain-lain itu semuanya akan akan hilang. Tuan-tuan dan perempuan, rahimani wa rahimakumullah. Dalam hadis ni saya dah bawa satu lagi hadis riwayat Muslim. Hadis ni sebenarnya saya tak perlu bacakan dengan lebih panjang sebab kita pernah baca hadis ni, ingat lagi tak? Kita ada satu tajuk sebelum ni, kelebihan ikhlas. Ya, siapa ingat? Kita pernah bentangkan tajuk kelebihan ikhlas. Satu tajuk khas tentang kelebihan ikhlas. Dan dalam salah satu tajuk dalam kelebihan ikhlas tu, kita ada bawa tajuk tentang ikhlas ni, Salah satunya bawa kita ke syurga kalau kita dia kalau kita ikhlas bahagia. Dalam hadis ni dia tak sebut rumutul ilmunya tapi dia sebut tiga jenis eh. Tiga jenis golongan manusia. Mungkin saya kena ulang sedikitlah. Okey, kumpulan pertama adalah orang yang dia apa? Orang yang ani uh, orang yang mati syahid. Ni kumpulan pertama amal soleh dia apa? Dia mati syahid dia. Uh, tapi ketika dia dihisap oleh Allah dia kata, aku berjihad di jalan engkau sehingga aku mati syahid. Ini pertama, orang ni dia buat alasan. Dia cuba nak tipu Tuhan. Dia kata, aku mati syahid ni kan sebenarnya kerana agama engkau, Ya Allah. Kerana menegakkan Islam. Tapi Tuhan kata, kau bohong. Tapi kau berperang supaya kamu digelar orang yang berani. Oh, supaya tercatat namanya di dalam sejarah. Dia orang yang berani. Maknanya dia nak apa? dia nak nama dia nak orang puji dia maka Allah khumban dia masuk ke dalam api neraka diseret di atas muka yang kedua ini tentang ilmu kang. Ha, ini tentang ilmu yang kedua orang yang telah mempelajari ilmu mengajar dan membaca al-Quran ha, ini pun hati hati Jangan belajar tadabbur, jangan belajar ilmu-ilmu agama, ada niat-niat. Ketika di hari akhirat, Allah tanya dia, "Kau buat apa nikmat-nikmat ilmu kepandaian tu?" Dia kata apa? "Aku belajar ilmu ni mengajarku akan kamu ya Allah." Akan kamu. Tapi Allah kata apa? "Kau bohong." Allah kata. "Tetapi kau belajar supaya kau digelar alim." apa Kita kan ingat tak tadi hadis kita baca kan? Kalau kita sebagai macam niat nak suruh orang angkat kita, puji kita supaya kita ni digelar ulama. Allah kata juga kau baca Quran supaya kau digelar qori. Kalau belajar ilmu-ilmu saya pada Quran nak kena dapat pangkat alim, oh ada cita-cita nak jadi uh, cita-cita nak orang menggelar nak dapat pujian. kan eh. Oh dia gelar Qori. Oh sedapnya suara dia. Sedapnya dia baca Quran. Qori. tambah pula niat-niat dia macam nak bertanding. Nak bertanding. Bertanding. Kalau dia niat. Belajar mengaji. Niat nanti aku nak masuk pertandingan di lawah. Supaya aku ni. Aku ni apa. Aku jadi orang yang. Orang yang dikenali. Bila aku jadi kenali ni, gini-gini. Tapi saya tak kata bertanding tilawah tu Quran itu kita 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 nilai semua orang niat salah jangan apa-apa jangan salah faham bukan ya bukan tapi jangan ada niat semata-mata kalau belajar Agar untuk mendapat nama nak dapat hadiah yang paling banyak nak menjadi famous tuan-tuan boleh jadi famous boleh nak kau follow boleh Allah boleh bagi semua benda, benda nanti semua boleh bagi. Nak famous, kau nak ada follower ramai, kau nak dapat pangkat oh, selebriti, kau nak terkenal, kau nak apa? Oh, kau nak kaya ketiga? Orang yang diberikan kesenangan adalah ni orang yang kaya. Dia kaya pula. Bila Allah tanya dekat dia, kau buat apa kekayaan? Dia kata, aku tak tinggal ke suatu dalam kewajikan yang kau suka Mereka aku bersedekah kepada dia. Oh, Tuhan kata, kau bohong. Kau banyak duit. Kau bukan kau bersedekah tapi kau buat tu supaya kau dapat pujian di gelas sebagai apa? Pemurah. Ah, uh, ada orang. Dia tolong orang sini, dia tolong orang sana. Untuk apa? Kalau dia nak dapat pangkat, orang puji dia orang yang baik, dia akan dihirip nanti di hari akhirat dengan muka dikuman ke dalam neraka. Tentang tahu tak hadis ni hadis kita baca ni yang yang tiga kumpulan ni hadis ni telah dibacakan kepada Muawiyah radhiyallahu anhu dia menangis sampai dia pingsan sahabat nabi namanya Muawiyah apa dia dengar hadis orang diserik mukanya oleh Allah masuk ke dalam api dia dicampak. dengan nikmat berani ada nikmat kepandaian ilmu termasuk juga ilmu tentang Quran yang ketiga orang ada orang yang dia ada harta sampai hari ni kepada Allah, dia menangis pensan dia apa dia, dia sedar tak apa dia, dia sedar dia baca satu ayat ni ayat yang saya nak cakap pada tuan-tuan dan ini ayat ni ayat ni tu apa dekat dunia semua Allah boleh bagi ni ayat ni tetahayatilah ayat ni baik-baik Allah pesan pada kita. Kalau kita nak ada tiga niat tadi. Nak lawa ulama. Allah boleh bagi. Kau nak jadi orang yang boleh berbahan berpanai. Allah boleh bagi. Kau nak popular. Allah boleh bagi. Kau nak digelar pemurah. Allah boleh bagi. Nak apa? Allah boleh bagi. Ayat Quran ni kata. Tengok surah Hud 15-16. Allah kata. Saya pergi pada sini yang bermaksud. Sesiapa yang hanya menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya Allah jawab apa? Maka kami akan membalas hasil usaha mereka di dunia dengan sempurna Dan mereka tidak dikurang sedikit pun padanya nah, Tengok Tuhan kata Allah kata kami akan bagi kata Allah Dan mereka tak dikurang sedikit pun padanya Allah boleh buat Allah boleh bagi okay. kau, nak, kau, nak, kau nak jadi terkenal Kau nak ada follower beramai satu juta, dua juta, tiga juta. Orang kata, okey. Allah boleh bagi. Kalau kau gunakan ilmu tu untuk dapatkan habuan dunia, Allah boleh bagi. Bukan ada orang kata, aku kalau aku pandai ni, ush, aku nak nak kumpul duit, nak buat duit lah, nak gunakan ilmu ah, ah, contoh kan. Allah boleh bagi kau nak berapa banyak Allah boleh buat. Dua juta, Allah boleh bagi. Satu bilion, Allah boleh Itu orang-orang yang tidak mempunyai sesuatu pun di hari akhirat. Melainkan dia akan dapat hati. Dekat dunia, Allah bagi semua yang dia nak. Nak nama, nak pangkat, Allah boleh bagi. Dengan ilmu, boleh. Belajar ilmu pandai, aku nak, aku nak masuk TV lah. Ya. Nak jadi terkenal. Uh, aku ah, uh, contohlah. Tapi tu tanya ya, apa yang saya sebut ni kita jangan hukum apa yang kita baca terbelajar belajar pada hari ini kepada orang-orang kita sebut contoh-contoh tadi tu mereka tak, ikhlas. Jangan dalam membuat ya. Tolong, tolong jangan salah faham. Tolong jangan salah faham. Dan ini kita cuma peringatkan kita Muslim dengan Muslim yang lain waktu kita belajar untuk mengingatkan kita sesama kita. Kalau kita pun ada sikap-sikap seperti ini maka kita istighfar taubat pada Allah jangan buat lagi kan belajar sebab kata kata Allah okey kemudian uh, kita teruskan lagi dengan hadis ni uh, hadis kejap ya Ani kita tengok satu ayat Quran lain eh. Pasal ayat, ayat Quran surah Syura pun boleh baca ayat ni kita boleh gunakan ayat ni untuk ingatkan diri kita dan orang lain tentang habuan dekat dunia. Tengok ke sini Allah kata apa yang bermaksud ya? Allah kata man kana yuridu al al-akhirah nazlahu fi harfihi. Siapa yang mengkehendaki mendapat keuntungan di hari akhirat, Allah kata kami akan tambah keuntungan itu. Tapi sesiapa yang mengkehendaki kebaikan di dunia semata-mata, maka kami akan beri kepadanya sebahagian daripada kebaikan dunia. Kenapa Allah kata sebahagian? Kita tak sama dengan akhirat. Okey jelas, -jelas. One, peringatan untuk kita tutup apa ha, tutuplah kita tengok ha, akhiri pengisian kita tentang larangan ini okey dengan kata-kata qutadah -kata, tengok qutadah kata sahabat tabi'in ini kata sesiapa yang menjadikan dunia ini sebagai tujuan dia niat dia dan sesuatu yang selalu dia kejar maka Allah akan memberi balasan di dunia atas kebaikan yang telah dia lakukan Sehingga ketika dia pergi ke alam akhirat nanti Tidak ada lagi kebaikan baginya Yang dapat diberikan sebagai balasan Sedangkan orang-orang mukmin Maka dia diberi balasan dunia Atas kebaikan yang telah dilakukannya Dan diberikan pula pahala kepadanya nanti di hari akhirat Jadi moga-moga Pengisian kita pada pagi ini Dapat bam mengingatkan kita semua kalau kita macam agak malas nak belajar menuntut ilmu Allah ni kita dapat suntikan betul tak kita dapat motivasi ush kita ni memang kena kena susun jadual ni betul tak tapi jangan saya dah sebut ingat tak saya baca pada kuliah yang lalu jangan sampai ingat tak kata-kata Asrul Balsri ni saya pernah sebut kata, -kata, kata, kata Asal, tuan kata al Basri ingat lagi kata-kata ni jangan lupa ya ha, maksud dia kat sini Abu Darda kata kat sini ha. eh, eh bukan kat sini ha, dia, dia, dia. He, maksudnya walaupun kita belajar tapi jangan sampai kita mengabaikan tanggungjawab lain. Jangan sampai pun punuk nak puluh sangat belajar sampai terlupa tanggungjawab dengan manusia lain. jangan Maknanya belajar jangan sampai tak sempat nak bagi ibadat, menuntut ilmu jangan sampai mengabaikan tanggungjawab dengan pasangan, tanggungjawab dengan ahli keluarga, tanggungjawab dengan manusia-manusia yang lain. Jadi kena pandai. Jadi moga-moga kita yang sering mengajak orang melakukan kebaikan seperti bertuah ilmu ni jangan patah semangat siapa-siapa yang memang kerjaya dia memberikan uh, memberikan tujuh ajar jangan patah semangat kalau kira penat memang penat tapi apabila kita baca hadis-hadis macam ni mula-mula kita teringat oh, kalau ikan-ikan pun minta ampun kepada Allah Syah aku kena teruskan pengajar dengan kadar dan daya upaya yang ada takkan aku tinggalkan apa itu untuk bagi orang yang kena ajar Begitu juga tuan tuan puan, moga-moga kita dapat menyempurnakan niat kita. Mungkin kita ada, mungkin kita tidak ada niat salah satu daripada tiga niat kita belajar tadi itu. Moga-moga yang mana yang CPCP macam adalah sikit-sikit niat-niat yang kena pada salah satu tiga ni kita bersihkan niat kita. Setiap kali kita belajar, ikuti mana-mana majlis ilmu, isi niat, isi buang tiga ketika di akhir. Moga-moga kita termasuk dalam kumpulan manusia yang bernama Rahman Allah. Siasa Allah berkat, kita, kita berkat, ayat kita. Jadi kita pun dah dekat pukul 11.30. Jadi saya buka kalau ada mana-mana persoalan dari tuan-tuan sebelum kita tamatkan pengisian kita pada pagi ini. Ada apa-apa persoalan kah? Sila jemaah cuma jika ada soalan. Jika tak ada saya tanya Ustaz ya. Bermakna kan Ustaz. Jadi kalau orang tu ber I mean ialah um, menuntut ilmu, kita kena ingat yang kita menuntut ilmu ni kerana Allah ya Ustaz ya. Kena pasang oh. niat tu betul-betul lah ya. Okey. Jadi um, kepada orang Islam dia akan diberi ganjaran di dunia dan di akhirat. Jadi kan Ustaz bagi orang-orang kafir kan Ustaz dia buat baik tu maknanya dia hanya dapat di dunia lah. Itulah termasuklah golongan orang kafir lah kan Ustaz. Jadi kalau orang Islam tidak berniat kerana Allah dan tidak kerana Allah kerana untuk keuntungan di dunia, sama lah juga seperti orang kafir yang hanya mendapat keuntungan di dunia saja. Begitu Ustaz ya? Betul ya? Ya. Yeah. Ketambahan ke Betul. Sebab sebab waktu kita belajar tajuk kelebihan ikhlas dulu kan. Salah satu uh, kelebihan ikhlas ni amal-amal kita itu Allah beri ganjaran. Salah satu daripada penghapus amal. Eh? Salah satu daripada tajuk penghapus amal-amal adalah uh, salah satunya daripada kita tidak ikhlas. InsyaAllah nanti kita akan buat juga tajuk uh, tajuk berbentuk ancaman. Uh, seperti mana dalam kalau ikut dalam saya punya draft tajuk tu kita akan belajar tajuk macam amal-amal uh, yang boleh perkara-perkara uh, yang boleh membatalkan amal. Ada lepas tu uh, kita nak belajar tentang penyakit-penyakit hati yang kita kena jauhkan macam macam sombong. Itu pun sebenarnya adalah amal. Orang duk ingat oh kita tak sombong ni bukan amal tak. Amal juga boleh berpusat daripada hati. So daripada hati ni kita boleh jadi kena aman. Jadi insyaAllah kita belajar tajuk lanjut tu tapi jawapan kat tadi tu betul. Ya, betul Ustaz. Ya, maksudnya salah satu yang membatalkan pahala kita yang menghapuskan kepada kita adalah apabila kita tidak berpuasa. Hmm. Ada enak. pertanyaan lain? Ada dalam chat tu ada tak sikit. Dalam chat. Saya ada letak dalam chat. Ya, yeah, sini jawab di dalam chat saya sejari ni. Okey. Apa beza wali Allah dengan ulama? Oh, apa beza ni? Ke soalan ni ke apa ni? Kita kita kita. Ya, ustaz, ya. Tak ya, ada soalan ni. Ada soalan yang pertama ni kata, siapakah nama malaikat yang menaungi mereka tak? Okay. Nama malaikat ni tak disebutkan. Allah Alam Tidak disebutkan secara khusus malaikat yang menaungi orang yang berilmu ni malaikat apa. Tidak disebutkan secara khusus. Nah, jadi saya tak dapat beri jawapan kerana uh, cerita tentang malaikat ni dia adalah alam ghaib. Jadi alam ghaib ini dia tidak boleh di, disebutkan secara spesifik jika tiada ayat al-Quran ataupun hadis Nabi yang sahih yang memperincikan dia tapi siapa malaikat tu namanya Wallah alam. tetapi salah satu tugas daripada malaikat kita boleh jawablah salah satu tugas daripada malaikat adalah pergi menghadiri mana-mana majlis dikim yang tu ada kemudian kriteria membezakan wali Allah dengan ulama okey begini Uh, setiap uh, Macam ni uh, Ulama Adalah gelaran Bagi orang-orang yang Mempunyai ilmu Tetapi Tidak semua orang Yang mempunyai ilmu Ini Dia benar-benar Menunaikan Ataupun mengerjakan Apa yang dia ketahui apabila dia ulama mengingat ya ulama ni kalau orang panggil dia ulama lah tapi sepatutnya ulama tak macam tu ulama di sisi Allah adalah orang yang takut kepada Allah kalau ulama ini dia takut kepada Allah dia takut kepada Allah dia itu boleh mendapat martabat wali Allah sebab apa sebab itu kita pernah bentangkan tajuk wali Okay. Wali Allah ni, kalau kita baca dalam hadis tu adalah wali Allah ni orang yang taat fa pada Allah, orang yang patuh kepada Allah, dia berhak jadi wali Allah. Jadi wali macam ni, wali Allah ni dia bukan hanya terikat dia mesti ulama saja. Tak. Wali Allah ni adalah kalau dia buat apa yang Allah wajibkan, dia sempurnakan, dia tinggalkan apa yang Allah larang maka ia sudah boleh jadi wali Allah. Dia tambah lagi buat dengan amal yang sunat. Dia tinggalkan yang makruh. Bahkan dia meninggalkan sebagian dunia haram. Ia juga berhak untuk menjadi wali Allah. Ada dalam Al-Quran menyebut tentang wali Allah. Ini membedakan bahawasanya tidak semestinya untuk menjadi wali Allah itu dia mesti kena jadi mufti. Contoh, mesti dia kena jadi tokku. Tak semestinya. Tetapi para ulama ini dia berpotensi untuk menjadi wali Allah jika ilmu yang dia ketahui itu diamalkan. Jadi itulah sedikit sebanyak perbezaannya. Okey, walaupun orang dakwa dia ingin kena ingat kalau dia tok guru, dia ada ramai anak murid dia tu semua itu Uh, kita tidak tahu sebenarnya ingat tak sebut sebut ingat tak kita baca hadis niat tadi kita tak, niat tadi ingat tak kita sebut, niat Uh, niat, niat, niat tadi sebab Allah mengetahui niat dia kenapa memang oh, waktu aku nanti ni aku nak sekian-sekian-sekian jadi tiap ulama yang dia mengamalkan ilmunya dia berpotensi untuk menjadi wali Allah. Untuk menjadi wali Allah tidak semestinya dia mesti menjadi ulama. Menjadi ulama tu seperti mana yang orang fahami ulama. Itu saja perbezaan setakat yang kita boleh terangkan dengan waktu yang ringkas. Sebab tu dia kena kita kena tahu mengetahui apa itu pentarifan wali Allah. Senang kita mendapat jawapan ulama ke tak ulama yang boleh jadi. Okey, kemudian hmm, hmm, Tadi kongsikan semua Okey, tak ada apa-apa Start dalam chat Okey, saya buat posting Comel-comel untuk ramai Baca IG dan join call yang ulan. Adakah itu salah ke Ustaz? Dia tak salah Bahkan dia dituntut lah Dia termasuk, ingat tak ayat Quran kata mengajak uh, Mengajar orang kepada Kebaikan termasuklah mengajak orang kepada kepada datang majlis ilmu tidak masalah pada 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 buat IG tu tak salah lah okey cuma cuma uh, dia fokus kepada niat yang belajar tadi itu, bukan pada buat IG tu adalah uh, saluran saja kita dituntutlah buat IG cantik-cantik tu tak apa kan buat poster cantik-cantik masuk dekat Instagram tu tak apa Uh, itu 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 dalam bab perkara duniawi tak apa nak uh, contohnya kita nak buat cantik-cantik poster ni nanti uh, orang boleh upah aku buat poster tu tak apa sebab itu memang urusan dunia tu dia dia, dia tak ada mengenai agama. urusan dunia tu tak apa. Uh, tapi kalau yang macam khusus kepada menurut ilmu tu yang ni yang perlu dijaga. Okay, Allah wa'alam soalannya dah dijawab pada ruangan chat dengan kadar yang mampu ya. Kalau ada mana soalan-soalan tersebut yang yang saya tak dapat jawab ataupun jawapan itu kurang memuaskan bolehlah dirujuk Daripada mana-mana lagi uh, ada ulama yang lebih mengetahui, yang lebih mahir yang lebih mendalami ilmunya daripada saya. Saya cuma boleh jawab dengan kadar yang mampu sahaja. Kalau ada mana-mana uh, jawapan saya yang tersalah Kata-kata saya yang tersasar dan sebagainya, saya mohon diberikan pembetulan. Jadi terima kasih kepada pihak Persatuan Wanita Islam Prihatin yang sentiasa istiqamah, yang sentiasa uh, mengadakan banyak ilmu, menyebarkan ilmu kepada kita. Moga-moga Allah memberikan jalan yang terbaik kepada pihak penganjur kita dan saya minta maaf jika waktu yang saya terpaksa ambil satu jam lebih lewat Siapa kerana saya si? sebenarnya berada di kampung jadi ya. aa, dalam kerja-kerja nak raya ni jadi banyak banyak unplanning berlaku, jadi laptop yang asal digunakan tu memang tak bawa. Jadi guna dengan kadar mana yang ada. Yeah, okay, yeah. Semua apa dah banyak-banyak pada tuan-tuan dan puan-puan Okey, saya serah kepada Kak Mazidah Kak, sebelum kita tangguhkan. Tak, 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 Ustaz. Kedah kat mana? Sila, sila. Oh, saya duduk di Pendang. Pendang, pendang uh, kampung Banggul Besi. Sebelah dengan Tanah Merah. Tapi bukan Tanah Merah, kelantan beliau saya. Ya? okay ustaz. Uh, saya saya ustaz, saya, saya ingin menyarankan ya macam ustaz kata, kami persatuan mewawarkan awar kelas-kelas. Jadi saya kena ingat ustaz, setiap kali saya share all my links, share poster-poster ke kita buat cantik-cantik ke macam puan Nazira cakaplah kan. Kita bukan ada berniat untuk a uh, untuk keduniaan tetapi adalah kerana Allah. Jadi when we share the links to all my friends so Every time you share, ingat kerana Allah Kerana Allah, kerana Allah, saya pun hmm. kena ingat tu Ustaz ya. Dan saya ingin ucapkan lima Terima kasih, jazakallah jazakumullah kepada Ustaz, kepada semua Jemaah, jemaah, yang setia dan Sudi bersama-sama kami, to be frank Ya kawan-kawan, saya Kalau saya dah share ni, bukanlah kita kerana Dunia, kerana Allah ya uh, Kita lebih seronok bila kita tengok ramai Participant ya, ya Ustaz ya Kalau kurang tu rasa agak down juga sikit. Jadi kalau boleh tolong kongsi-kongsikan supaya kita dapat berkongsi bersama dengan niat kerana Allah. Okey Ustaz ya? Okay. Itu sahaja saya serahkan kepada Ustaz untuk bacaan doa. Untuk mahir kelas kita Ustaz. Terima kasih Ustaz. Jazakallah. Okay. Terima kasih kepada semua. Semoga Allah memberkati kita semua. Barakallahu fikum kita doakan supaya Allah memberikan kita uh, pertama sekali kita mintalah pada Allah kan yang isu sekarang ni supaya Allah memilih pemerintah pemerintah yang saleh, pemerintah-pemerintah yang benar-benar beriman, pemerintah-pemerintah yang menjaga kebajikan rakyat, yang berkesan kepada rakyat. Kita tak nak disebabkan dosa-dosa kita Allah memberi pemerintah-pemerintah yang jahat. Jadi doakan semoga Allah sentiasa membimbing, memberikan petunjuk kepada pemerintah-pemerintah kita dan kita pun sentiasa memohonkan keampunan kepada Allah ya kita jaga semua niat-niat kita. Jadi itu saja daripada pihak saya. Kita jumpa insya-Allah sambungan tajuk yang lain pada ada lima lima hari bulan Disember saya lima Disember ah Inshallah. iya okey okay Okey okay, kita sudahi dengan aku lakukan hala wa sallallahu alaihi wassalamualaikum warahmatullahi